Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Halo, hai semua. Selamat petang. Tong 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 pukul 5. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, sekarang sudah tepat pukul 5. Kita ada kelas live Bahasa Melayu oleh Cikgu LK. Hai. Okay, hai sekarang. Hai juga dulu. Okay, sebelum kita nak teruskan kelas live pada hari ini, Cikgu LK nak cakap sesuatu tentang ganjaran kredit ke? Tapi kan, daripada saya cakap, apa kata kita saksikan video khas daripada Cikgu Jamali tentang ganjaran. Oh, yeah. Boleh juga. Boleh saja menarik, okay. Menanti anda. Kita. Anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Dan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Wow, banyaknya hadiah. Wow. Antara hadiahnya, oseh. Lagi-lagi, belum cukup tengok lagi-lagi. Duta. Kejap. Okay, ini dia. Ini dia. Wow. Okay. Cantik betul. Ini ada berapa helai? Banyak sebenarnya, cuma belum post banyak lagi PKP. Jadi untuk sistem ganjaran ni kita berikan satu saja dulu, dia eksklusif kan. Jadi satu saja siapa yang dapat. Jadi cepat-cepat kumpulkan. Apa kaitan PKP dengan tak boleh post? Post jalan je kan? Saya yang tak jalan. Okey. Tak, sebab saya cuba fikir secara logik tau. Benda tu macam tak logik. Saya yang tidak jalan. Hai semua, jom. Terima kasih kerana bersama-sama cikgu pada petang ini. Ajak kawan lagi. Cikgu, saya tertarik dengan komen adik Raisyah Syafiqah ni lah. Kan ada komen adik Raisyah Syafiqah dekat live chat ni. Dia kata mak saya cakap nak. Maksudnya adakah mak dia yang nak? Adakah saiz baju cikgu LK ni saiz mak-mak ataupun macam mana? Mak dia slim lah. Oh, saiz mak-mak. Maksudnya mak dia ni muda remaja. Ingat dah jadi mak-mak, tak slim ke? Sebut pasal muda remaja ni, cikgu LK ni masih remaja ke? Masih muda ke? Macam mana? Masih remaja. Boleh nak berkenalan ke tak? Masih remaja. Wish, ada orang nak beli dah. Boleh beli tak baju tu cikgu? Boleh lah. Adalah, tapi kita utamakan ganjaran jangan cakap, dulu. Jangan cakap lagi. Tapi boleh dapatkan DM, PM. Jangan cakap lagi. Kita dah tahan jangan cakap tadi kan. Dia kata bila tanya okay. Boleh baju tak? Boleh baju tu? Maksudnya nak tahu boleh beli tak boleh beli, kena masuk MTM dulu. MTM tu kat mana? MTM tu di mana guys? Di hatiku. Tak adalah. Tadi baru je sembang-sembang dalam MTM kan? So kalau yang berminat, boleh terus kepada MTM ataupun mungkin boleh minta rakan konti naikkan link ataupun pautan untuk ke MTM sebab pada hari ni kita mensasarkan, kita nak 300 orang kan. Alhamdulillah hari ni kita dah dapat 298. Lagi 2 orang lagi sikit lagi. Dan sekarang ni alhamdulillah juga kita pun rasa macam agak bertuah.
walaupun popet-popet-popet, dalam 5 minit bersiaran kita dah berjaya mengumpulkan lebih kurang 108 orang. 108? Wow. Di live di channel Cikgu LK petang ni, alhamdulillah. Tapi apa tu? Kasut. Nak balik orang kasut. Eh bukan, telefon. Tak, telefon dia macam kasut. Terkejut saya. Okay. Kamera Cikgu LK ada masalah ke ni? Ke lain? Tak. Saya rasa bukan kamera dia. Mungkin ada masalah lain sebab saya rasa bunyi, dengar macam bunyi hujan. Tapi memang sesuai. Baju tu memang sesuai untuk main hujan sebab material dia memang tak apa, kalis air. Kalis air kan? Sebab baju Ultraman. Memang kalis air. Dan memang tahan dia kalis air dengan kalis api. Baju tu kalis air dengan kalis api. Cuma satu je tak kalis. Dia tak kalis rindu lah. Kalau saya berindu memang tak boleh lah. Kalis. Okay. Okay. Baik. Baiklah, siapa nak dapatkan baju Cikgu Sabahan part-time YouTuber ni? Baiklah. Tak. Dia presenter tak cakap awal. Sekarang kita ada moderator. Siapa moderator kita? Moderator. Oh, okey. Inilah dia moderator kita. Sila saya perkenalkan Cikgu Putra, moderator pada hari ini. Okey, faham. Saya faham permainan anda semua. Tapi tak apalah, saya moderator lah petang ni. Memandangkan saya gembira dekat MTM sekarang, sambil-sambil kita dah masuk 1 minit, kita promo tadi minta adik-adik masuk. Sekarang di MTM dah ada 302 orang ahli. Wow. Alhamdulillah. So kalau boleh, sebar-sebarkan lagi, panggil lagi ahli keluarga, kawan-kawan, sahabat-sahabat di pelusuk dunia tu, masuk MTM dulu. Sebab apa? Kita sedang menantikan wacana di Akademi YouTuber. Selepas dapat wacana dan mandat untuk melaksanakan program, MTM akan segera melaksanakan program khas secara percuma, secara percuma khas untuk adik-adik, khusus untuk adik-adik semua. Khususnya khususnya kepada adik-adik yang special lah, yang kita utamakan, iaitu adik-adik yang dalam MPM. Ada lagi tak yang 100? Betul kan tu Cikgu Putra? Wow, saya suka baju kalis air. Baju kalis air betul ni. Betul ke Cikgu LK? Kalis betul, air. Betul, betul, betul. Baju tu memang kalis air di apa, Raisha. Baju kalis air ni maksudnya semasa Cikgu LK post tu nanti, dia akan ada satu plastik tau. Adik jangan buka plastik tu, adik rendam dalam, basahkan dengan air pun memang takkan basah baju Cikgu LK sebab dia dilindungi dengan plastik. Kan? Okay. Itu masuk kalis air tadi itu masuk kalis air tadi. Sebab tu saya kata baju tu memang kalis air. Cuma dia tidak kalis rindu je. Kan? Okay, baik. Jadi kepada siapa-siapa yang merindui, Cikgu LK, Cikgu Inisa, Cikgu Pung dan Cikgu Putra, anda semua boleh join MTM sebab kita akan update kelas-kelas dan aktiviti-aktiviti kita di sana. Kan? Okay. Baik. Sambil-sambil kita pop-pop-pop ni, masa terus berjalan dan sekarang menunjukkan 8 minit 45 saat kita dah bersiaran secara live. Okey, apa kata pada petang ni kita buat sedikit pembaharuan, di mana kita buat face reveal. Bukan face reveal saya lah, face reveal Cikgu Pung lah sebenarnya. Ayu. Kenapa? Tak boleh. Cikgu Pung sudah membulatkan mata. So tak boleh lah. Cikgu Pung sudah membulatkan mata. Okey, baik. Tak. Bila Cikgu Pung bulat mata, saya pun takut tau. Dia macam ibarat guru besar bagi signal. Jadi kita takut. Disebabkan itu kan. Jadi kita takkan buat face reveal lah petang ni. Okey, kenapa? Sebab kalau ikut cabaran daripada YM, iaitu YouTuber Manager Akademi YouTuber Guru Malaysia, Cikgu Sufi Muhammad Yusof, dia kata dia cabar kalau mana-mana live yang Cikgu Putra masuk dapat mengumpulkan 3000 viewers secara live. So kita akan minta Cikgu Putra buat face reveal. Tapi sehingga kini alhamdulillah view makin menaik, meroket, tapi belum sampai lagi lah. Tadi hampir-hampir untuk kumpulan next tu, kita ada Cikgu apa? Cikgu Sarifah di situ. Cikgu Ida. Hampir-hampir. Cikgu pun rasa macam berdebar Cikgu masuk tadi. Tiba-tiba 600, 700 kan dekat sana kan? Tapi itulah Cikgu mengharapkan bila Cikgu LK punya kelas, itu Cikgu Sarifah ahli panitia kan? Cikgu LK ni ketua panitia. Apa kata yang 600 tadi tu, datang balik ke sini, tengok kan Cikgu LK kan, okay. Kan, okay baik. 2-3 kucing berlari, mana nak sama si kucing belang, 2-3 boleh ku cari, mana nak sama, murid-murid macam korang. Apa kata bantu lagi Cikgu, share dulu, supaya lebih ramai lagi mengikuti sesi perkongsian yang sangat bermanfaat daripada Cikgu LK, dengan tajuknya pada hari ni, kelas tuition. Tu bukan tajuk, lupa, yang kat bawah bukan tajuk . Okay, saya tersalah baca. Dengan tajuknya, Kau di Hatiku. Bukan, itu confirm bukan tajuk dia. Okay, baik, tajuk dia nanti dia akan sebut sendiri tajuk dia bila kita bagi peluang untuk dia bercakap. So, untuk sementara ni, saya nak memperkenalkan barisan rakan-rakan dan sahabat-sahabat saya yang tak kering Ailio, menemani kami.
iaitu kita perkenalkan cikgu dari dalam tanah ataupun ideal manager kita pada kelas sejarah tadi, iaitu cikgu Pung. Okey. Sepatah dua kata cikgu Pung. Apa maksud tu tak pernah kering ILU? Maksudnya saya selalu keluar ILU lah tu. Bukan. Sebabnya tadi you dah penat. Oh. You buat, you moderator, you control host, you buat semua benda. Sedangkan kami rehat. Kan? Jadi dan sekarang tadi, saya tak payah cakap lah. Tak, you kena sepatah dua kata. That's why kita request sepatah dua kata. It's not banyak-banyak. It's just sikit-sikit. Okay, sikit-sikit. Tadi pukul 2 kita... Itin-tin. Tadi pukul 2 kita nak event kan? Event Cikgu Yohanisa pergi Telegram MTM. Sekarang masa pukul 5. Nak naik apa tu? Cikgu Elgrim naik apa? Kereta api. Okay, boleh. Tut-tut-tut. Mari kita pergi. Okey, terima kasih Cikgu Pung. Tapi saya agak tak bersetuju dengan cadangan Cikgu Pung. Sebab kalau kita naik kereta api, kita tak akan sampai ke Sabah. Nak pergi Sabah, ada dua cara. Sama ada kita nak naik kapal terbang ataupun kita guna cara tradisional, kita naik balon. Adakah Cikgu LK berbalon petang ni? Berbalon-balon. Tak tahulah berbalon-balon ke tak kan? Okey, apa tu? Kita tengok lepas ni berbalon-balon ke, berbunga-bunga ke kan? Dia petang ni kita tengok kan? Apa yang kita boleh nampak ni, kita tengoklah. Okey, dan saya perkenalkan sahabat saya yang kedua yang tak kering dengan muka serius dia tu. Okey, cikgu tak boleh tahan kat sini. Okey, baik. Terima kasih dekat Cikgu Yohanisa eh. Okey, Cikgu Yohanisa, terima kasih dekat. Sepatah dua kata. Hai semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, jom kita belajar dengan Cikgu LK. Itu saja. Jangan lupa dengar betul-betul mata kat apakah kod yang diberikan. Jangan tulis di ruangan komen. Ada juga tu tau yang PM tanya apa dia punya kod. Jadi kenalah dengar betul-betul. Over to you Cikgu Putra. Okey, terima kasih Daun Keladi. Kalau boleh cakap panjang lagi. Okey, baik. Share dulu. Jangan malu-malu. Kita bagi sebab saya gerak sekarang dah pandai sebut Kelate. Cuba sebut sekali. Kelate. Tadi best, sekarang macam lain sikit. Cuba sebut sekali lagi. Kelate. Ui, cantik oh dia punya sebutan tu. Okey. Jadi adik-adik, apa kata? Berzikir pun sudah, mengeja menjemput pun dah sudah. Apa kata adik-adik? Tolong share dulu kelas Cikgu LK sebelum Cikgu LK memulakan kelas dia sekejap je lagi. Kita bawakan khas Cikgu Sabahan part-timer YouTuber ni bukan kaleng-kaleng adik-adik. 34.4K. Oi, macam lebih kan? Lebih. Tak. Biasa saya suka mendoakan sahabat-sahabat saya ni. Okay. Kan? Okey, kan? Harap-harap fahamlah, harap faham eh. Sampai tak mesej tu? Sampai? Oh, faham. Okey, faham eh? Sebab biasalah cikgu matematik, dia suka dengan nombor. Okey. Jadi, adik-adik, tanpa melengahkan masa lagi sebab saya sebagai cikgu matematik sangat menjaga masa saya. Jadi kita menjemput dan mempersilakan kita punya presenter cantik molek dari jauh kita bawakan. Dari jauh kita dekatkan, yang dekat kita rapatkan, yang rapat kita satukan macam gitu. Jadi kita persilakan Cikgu LK dengan tajuknya. Apa dia? Tak tahu. Jom. Dari tadi okay. Dengan tajuknya. Baiklah semua. Baiklah semua. Tadi cikgu ada beritahu, baru sahaja cikgu ada kejutan hari ini sebab berita gembira. Ada live chat tu, ada dekat live chat tu saya nampak murid ni nak tulis tau, nak type tapi dia belum type lagi. Dia kata baju Cikgu LK macam Ultraman, cantik. Macam Ultraman. Tak. Murid tu tak type lagi. Murid tu belum type. Dia baru niat. Dia baru niat tapi saya dah baca niat dia tu kan. Okey, tak apalah. Saya sampaikan. Oh, itu murid 33 tu. Okey, baiklah semua. Terima kasih kerana sudah hadir bersama cikgu. Cikgu lihat sudah mencecah sehingga 146. Jadi hari ini kita akan belajar satu topik tata bahasa kata hubung. Jadi kejutan cikgu ialah nanti waktu kuizis cikgu akan umumkan kejutan cikgu. Sebelum itu, ingatkan dah tahu kejutan. Kejutannya ialah macam nak sebut kejutan waktu kuizis juga. Okey, sabar. Itulah namanya kejutan kan. Saya akan sebutkan kod kelas yang pertama, kelas saya hari ini, kod kelas yang pertama bagi anda semua catat, iaitu 7.
7 macam ni. Cici. Aduh, hai, saya agak tertarik. Saya agak tertarik dengan Zarif Irfan ni. Tajuk kelas hari ini ialah kata hubungan antara Cikgu Putra dan Cikgu Elki. Boleh. So Cikgu Putra dan Cikgu Elki dan dekat tengah-tengah tu pun merupakan contoh kata hubungan. Kan. Nampaknya belum belajar mereka pandai. Dah pandai ni, pandai. Jadi saya teruskan kelas kita. Jadi rakan di konti boleh terus paparkan paparan saya sebab saya lihat di ruangan sembang ni ramai dah tak sabar. Jangan type kat komen Muhammad Atik Azmi, ya betul. Kod kita yang pertama ialah 7. Bagi yang tertanya-tanya apa yang Cikgu LK cakap ni, kod-kod ni. Okay, Akademi YouTuber menyediakan tuition secara percuma tetapi sambil-sambil anda belajar bersama dengan kami secara percuma, kami juga sediakan ganjaran yang boleh anda tebus dengan mata kredit. Mata kredit itu anda kumpul melalui kelas-kelas tuition yang anda hadiri. Jadi setiap 5 petang hari Sabtu, anda akan belajar bersama dengan Cikgu LK iaitu saya. Biasanya tajuk tu akan berubahlah. Hari ini kita akan belajar kata hubung. Jadi sebelum itu kita imbas semula, bagi yang ingin ataupun terlepas kelas bersama dengan Cikgu Maya pada hari Isnin yang lepas jam 2 petang, beliau telah ajar imbuan sisipan. Cikgu Maya ni bukan cikgu yang calang-calang orangnya, guru cemerlang ni ya. Ajar imbuan sisipan, boleh pergi ke channel beliau. Kalau tak salah saya kan, di talian kita, di live chat kita ni pun Cikgu Maya pun tetap bersama kita. Dia ada live chat tadi. Wah, Cikgu Maya. Hai Cikgu Maya. Terima kasih. Cikgu Maya ni cikgu yang sangat berpengalaman. Pengalaman beliau ni lebih, orang kata, lebih berbanding umur cikgu. Usia saya. Bayangkan tu. Dia dah mengajar, cikgu belum lahir lagi. Macam tu. Sebab umur Cikgu LK ni sebenarnya kalau boleh dikaitkan dengan peribahasa dalam kelas cikgu Ida Rahim yang sensasi tadi, kelas dia tadi kan. Dia belajar peribahasa. So kalau kelas sensasi Cikgu Ida Rahim tadi kan. Dia umpama umur Cikgu LK ni umpama setahun jagung lah. Jadi kalau perumpamaan umur Cikgu Putra, dia umpama setengah tahun jagung. Okey, Baiklah, ni kelas sensasi tadi kita bersama dengan Cikgu Ida Rahim belajar tentang peribahasa. Betul. Peribahasa bergambar, sensasi, peribahasa bergambar. Seterusnya petang ini, sekarang ini kita akan belajar kata hubung dan esok pula bersama dengan Cikgu Jamali formula SPDS. Apa tu? Kena tonton dan hadir kelas Cikgu Jamali. Jadi cikgu teruskan. Malu tapi mau. Malu ini apa? Malu ni apa? Jadi malu itu sebelum kita teruskan kelas, cikgu ada satu program khas bersama dengan rakan-rakan cikgu yang berada di konti. Kita akan buat satu aktiviti khas. Jadi kita akan maklumkan dari semasa ke semasa. Ini tak bincang dah. Pun. Jangan dulu. Tak perlu nak bincang. Saya terus saja. Jadi boleh letakkan pautan Telegram. Anda boleh masuk ke grup Telegram MTM. Ada yang puji design MTM ni. Dia kata neon. Neon design MTM. Neon. Ada yang suka. Ni design tak sampai 5 minit Okey. Baiklah semua. Cikgu teruskan. Untuk ni lah cikgu tidak bolehlah berdiri penuh kan. Boleh lihat nanti siapa-siapa yang nak tebus ganjaran baju Cikgu LK ni, kamu boleh pilih sama ada nak lengan panjang macam cikgu atau lengan pendek seperti ini. Jadi kamu boleh tebus. Jadi kumpul ganjaran ataupun kumpul kredit untuk kamu tebus dan ganjaran. Untuk pengetahuan korang, model yang dalam gambar tu sebenarnya Cikgu Putra. Cik. Okay, sebab iklan. Ni. Okey. Adakah nak baju? Semua sudah bersedia nak baju? Boleh. Boleh. Sekarang saya lihat sudah 153, saya akan teruskan dan untuk itu saya ulang kod bagi yang belum dengar lagi, nombor 7. Okey. Baiklah.
hari ini kita akan belajar tajuk kata hubung dalam perkenalan daripada saya, iaitu Cikgu LK. Tak. Bila murid komen tentang tangan, saya harap tangan sotong kita pada hari ini lebih alert. Tangan tu dengan gatal-gatal sangat. Okey. Oh, ada apa yang berlaku? Oh, bukan. Tangan model tadi. Tangan model tadi menjadi tarikan. Dia minta, mungkin boleh Cikgu LK back balik slide tadi yang baju Cikgu LK tu. Orang berminat dengan baju tu. Kan, mungkin boleh back. Okey. Dia kata putihnya tangan Cikgu Putra. Okey dah. Next. Cukup. Cukup. Silakan. Okey lah. Silakan. Mereka ni sudahlah comel tapi. Dia pandai menggeletik hati kita sampai tak pandai nak berhenti. Okey. 20 minit. Baiklah. Jalan Cikgu Putra. Cikgu mengajar di SK Padang Berampah Siti Tam Sabah. Berampah tu sebenarnya asal pokok, nama pokok. Jadi kalau siapa yang belum lagi tahu ataupun ni boleh pergi ke Facebook SK Padang Berampah, Sekolah Kebangsaan Padang Berampah. Itulah sekolah cikgu. Cikgu dilahirkan di Tawau Sabah dan berumur 31 tahun pada tahun ini. Sebarang cadangan ataupun komen terhadap cikgu, kamu boleh cikgu minta tolong rakan di konti untuk letakkan pautan. Jadi kamu boleh berikan komen secara sederhan cikgu. Saya lihat masa tu saya jadi macam tak tentu arah dah 5.20. Jadi saya cepat sedikit ya. Apakah yang akan kita pelajari pada petang ini? Yang pertama. Yang pertama mungkin Cikgu Elsie nak tentukan definisi kata hubung. Dia nak terangkan apa tu maksud kata hubung, dan yang kedua tentang jenis kata hubung. Mungkin adik-adik tak tahu apa itu jenis kata hubung. So kita sama-sama bersama dengan Cikgu Elsie petang ni. Dan yang ketiga kita ada contoh kata hubung dan ayat mengikut jenisnya. Yang keempat kita ada quizzes dan seterusnya sesi soal jawab latihan dalam konti. Okey, dipersilakan. Apa suara saya tak dengar kah? Tak. Saya suka dengar tadi. Ini mungkin salah satu elemen kejutan yang nak diberi pada Cikgu LK. Antara aktiviti pada petang ni rakan-rakan di konti ialah menyambung ayat Cikgu LK secara spontan. Siapa yang sambung ayat Cikgu LK? Tak, siapa yang sambung lebih daripada 5 saat dia kalah kan? Dia kena keluar konti. Betul tak? Kejutan saya ni ialah di sesi yang keempat ini, quizzes. Mana-mana murid yang mendapat tempat yang pertama, kedudukan yang pertama ataupun kita sebut ranking yang pertama akan menerima hadiah daripada saya. Jadi nanti pastikan guna nama yang kamu guna account ni. Contoh di sini Fantastic Guy. Letaklah di quizif nanti Fantastic Guy macam tu. Supaya senang kita nak tahu dia atau tidak. Baiklah, saya teruskan. Saya teruskan maksud kata hubung, definisi kata hubung, sumber cikgu Tata Bahasa Dewan edisi ketiga halaman 251. Inilah menjadi pedoman guru-guru bahasa Melayu. Jadi kata hubung ialah perkataan yang bertugas untuk menghubungkan dua binaan ayat atau lebih sehingga menjadi satu bentuk ayat yang berlapis ataupun kita lebih kenali sebagai ayat majmu'. Tapi anda semua kena ingat kata hubung ini tidak semestinya berada di tengah ayat sahaja. Dia kata hubung boleh berada di hadapan ayat dan juga boleh muncul ataupun hadir dua kata hubung dalam satu ayat. Mari kita lihat seterusnya. Kata hubung terbahagi kepada tiga jenis. Tiga jenis. Ainul Mardia nak letak nama apa cikgu, saya tak faham. Nanti waktu quizzes Ainul letaklah nama Ainul Mardia. Janganlah letak si cute comel atau Putri Lilin. Lainlah kan. Baiklah. Kata hubung terbagi kepada tiga jenis. Tapi kalau cikgu ajar petang ni yang lebih ringkas. Sebab cikgu tidak masuk dalam jenis tu, ada lagi dia punya cabang. Jadi cikgu tidak masuk yang itu. Nanti kamu akan belajar masa sekolah menengah, SPM dan peringkat lebih tinggi lah. Jadi yang pertama ialah kata hubung pancangan. Kata hubung gabungan. Oh, minta maaf. Kamu tidak perlu ingat. Jenis kata hubung. Dalam soalan peperiksaan, soalan kata hubung ni memang ada di
kertas satu dan kertas dua. Okey, kertas dua tu maksud cikgu ialah bagaimana kamu menggunakan kata hubung untuk membina ayat dengan betul, gramatis, bagaimana kamu buat ulasan yang bagus, kemudian kamu membuat karangan bahagian C. Untuk kertas satu pula di bahagian A, pilihan jawapan, bagaimana kamu memilih kata hubung yang paling sesuai, dan juga di subjektif bahagian B, bagaimana kamu memilih. Kadang-kadang soalannya pilih jawapan, sudah disediakan jawapan ataupun kamu tinggal letakkan tanda betul tu. Seterusnya, yang kedua, kata hubung pancangan. Kata hubung pancangan. Seterusnya, kata hubung yang ketiga, kata hubung pasangan. Jadi ingat, tiga jenis kata hubung. Cikgu LK, di live chat ni ada murid dia niat nak tulis tau tapi dia takut. Dia baru niat. Dia kata Cikgu LK petang ni nampak macam garang. Okey, tak apa, teruskan. Okey. Dia baru niat. Dia baru niat tu dia belum tulis lagi tau. Okey, teruskan cikgu. Oh, belum tulis lagi ya. Cikgu risau pula. Cikgu tak garang. Cuma cikgu lihat masa kan sebab dia mengejar masa kuisis. Kan. Kita nak buat kuis satu, kita nak buat asesi naik konti. Ha, macam kita nak hoya-hoya lagi kan. Saya lihat di sini ada sudah Aisyatul, kata hubung gabungan, kata hubung pancangan, kata hubung berpasangan. Kata hubung pasangan, berpasangan pula. Baiklah, kita teruskan. Hai Cikgu Haisha. Kata hubung gabungan banyaknya. Kalau kamu tak sempat tulis, kamu boleh tangkap layar ataupun kamu kembali semula ke video ini ya. Kita sekarang ni tengah siaran langsung. Nanti kamu boleh lihat semula secara ulangan. Kita lihat dulu definisi kata hubung gabungan. Kata hubung gabungan menghubungkan dua klausa atau lebih setara sifatnya, sama sifatnya. Klausa ni ialah ayat yang lengkap yang mengandungi subjek dan predikat. Nanti kamu akan belajar dengan lebih mendalam klausa apa, ayat apa itu semua nanti sekolah menengah kamu akan belajar. Baiklah. Klausa tu macam Santa Claus. Okay. Baiklah. Yang pertama dan atau tetapi. Ini kata hubung Kata hubung yang berada dalam kelompok ataupun dalam jenis gabungan. Digunakan untuk menghubungkan dua ayat yang lengkap yang sama sifatnya. Nanti kita lihat apa maksud cikgu. Seterusnya serta, lalu, malahan atau malah sama ya, sambil, kemudian. Jadi cikgu bagi peluang untuk kamu salin kata hubung gabungan dan atau tetapi serta lalu malahan sambil dan kemudian. Wah, sambil tu kamu type di ruang sembang ni. Cikgu lihat. Bagus. Tahniah. Baiklah semua. Kalau tak sempat untuk tangkap layar, nanti kamu kembali semula ke video ini. Seterusnya, contoh ayat. Contoh ayat untuk menggambarkan apa maksud menghubungkan dua ayat lengkap yang sama sifatnya ni. Kita lihat yang pertama. Pung mengemas rumah dan adiknya membasuh kain. Maksud setara sifatnya di sini, dua-dua tengah buat kerja. Satu kemas rumah, satu basuh kain. Memang rajin Pung ni mengemas rumah ya. Macam mana kemas rumah? Saya Pung. Tangan dia tak ada nak kemas rumah macam mana? Pakai kaki. Kalau nak lihat tangan Pung mengemas rumah, boleh pergi ke channel Cikgu Pung. Boleh lihat tangan Cikgu Pung. Pung ke I ya? Pung ke I. Pung ke saya. Seterusnya, putra itu bangun. Cuba bangun dulu. Lalu turun ke serambi. Kejap lagi dia akan bangun. Sebelum saya bangun, saya nak tengok kenapa Pung dengan putra tu sengit. Dia tak sama baris Cikgu LK. Adakah Cikgu LK masa menulis ni tak gunakan pembaris? Saya sengaja tu untuk melihat anda fokus atau tidak. Okay. Jadi saya dapat hadiah ke sebab saya fokus? Saya dapat hadiah tak? Tidaklah. Dapat hadiah pahala. Baiklah, kan seterusnya. Bukan Yohanisa sahaja yang pemurah. Malahan anaknya juga dermawan. Ada tak anaknya kat sini?
Oh, Amir Hazim juga? Amir Hazim juga? Tak ada. Kalau tidak pun anak murid. Murid-murid ni, murid-murid ingatkan Cikgu Yanisah ada anak? Sebenarnya dah ada anak ke belum? Muda lagi. Anak murid ramai. Anak murid ramai. Anak murid memang ramai. Tapi Cikgu Yanisah... Ingat yang murid pun kita anggap anak juga. Satu Cikgu sayang semua. Jadi kalau Cikgu kamu marah, maksudnya sayang. Oh, jadi kena minta Cikgu tu marah selalu lah. jadi kalau orang tu selalu kita, kalau selalu kita buat orang tu marah, maksudnya orang tu sayang kita. Betul? Betul lah. Oh, betul lah. Seterusnya, yang keempat. Sampah itu dipungutnya, kemudian dimasukkannya ke dalam tong sampah. Jadi, kamu lihat di sini penggunaan kata hubung dan, lalu malahan kemudian penggunaan yang tepat. Sebab bila kita tidak gunakan kata hubung yang betul, ayat itu akan berubah makna. Jadi bila kamu menjawab soalan, pastikan kamu masukkan dulu di ayat tu, kamu lihat. Kamu baca semula betul atau tidak. Kadang-kadang ni lah nak cepat jawabkan, tapi dah salah pilih jawapan. Cikgu ulang semula. Ada yang tanya tu, macam mana nak tangkap layar tu Cikgu LK? Bagaimana nak tangkap layar? Tangkap layar ni maksud cikgu yang biasanya kamu sebut screenshot, kan? Tapi dalam bahasa Melayu tangkap layar, screenshot kalau di telefon ikut setting ataupun tetapan bahasa Melayu. Telefon pintar kamu masing-masing. Macam bukan bahasa Melayu tu. Dia lebih kepada bahasa Indon. Tapi kalau tidak tahu apa susah, pergi saja channel atau saluran Cikgu LK, kamu tengok semula. Tapi kalau malu nak pergi channel Cikgu LK, join lah, malu tapi mau kan. Okey, teruskan. Seterusnya kata hubung pancangan, menghubungkan ayat kecil pada ayat utama yang tidak setara sifatnya. Ini maksudnya, banyaknya. Cikgu laju sikit, banyak ni. Supaya kamu dapat salin ataupun kamu tangkap layar. Yang pertama yang tergolong dalam kata hubung pancangan, yang untuk, yang bukan, bahawa, kerana, sekiranya, kalau, hingga, sementara, ketika, walaupun, semoga, agar, semoga dua kali pula. Alamak, minta maaf. Andai kata, jika, setelah, tatkala, supaya, semasa, sungguh pun, meskipun, kendati pun. Kendati pun, apa maksud kendati pun ni? Walaupun. Biarpun. Walaupun. Walaupun. Cakap kejam masa. Kendati pun tak betul lah tu. Meskipun, walaupun, biarpun sama. Sebab dan apabila sama maksudnya. Cuma kalau kamu gunakan perkataan kendati pun ni, wow. Cikgu Elfi, saya nak cuba buat ayat satu. Kendati pun Cikgu LK mengejar masa, beliau tetap masih mampu bernyanyi. Sangat tepat ayat itu. Okey, terima kasih. Baiklah, sebelum saya berikan quote, sebelum saya berikan contoh ayat, saya akan berikan quote kelas yang kedua. Bagus, tadi sudah kelas berikan. Kelas paling special guys. Kelas paling special di mana biasanya presenter yang bagi. Moderator yang bagikan kod. Ini dia dah moderator, dia dah presenter. Alhamdulillah. Okay, teruskan. Tadi sudah nombor itu kan? Ini kan? Seterusnya kod yang kedua ialah nombor tiga. Catat. Nombor tiga. San. Ulyo. Ulyo. Inilah contoh. Saya ada beritahu tadi, tidak semestinya kata hubung itu terletak di tengah-tengah. Boleh juga berada di hadapan. Contohnya, yang berjajah kain itu jiran saya. Seterusnya, kami tidak sedar bahawa mereka ahli kelab MTM. Siapa ahli kelab MTM?
Yusri Hamid, cikgu, link sijil. Link sijil akan diberikan di akhir kelas ini. Tushan Akademi YouTuber juga menyediakan sijil untuk semua yang menyertai. Baiklah, seterusnya, walaupun kurang sihat, dia tetap menghadiri kelas Tushan Akademi YouTuber. Lelaku panjang. Baiklah, cikgu tahu dan beberapa cikgu lihat di media sosial. Media sosial kan dia tidak sihat tapi tetap bersemangat menghadiri tuition-tuition Akademi YouTuber. Terima kasih daripada pihak kami. Dan terima kasih kepada ibu bapa yang sentiasa memberikan sokongan kepada semua guru di Akademi YouTuber. Baiklah, seterusnya ayat yang keempat, usah kita bersikap kasar kepadanya kendati pun dia seorang yang sombong. Ini cikgu bagi contoh jika kamu nak guna kata hubung kendati pun. Kalau guna walaupun boleh, tapi kalau kamu tiba-tiba selepas saja habis PDPR ni kan, kamu buat kerja, kamu tulis kendati pun, cikgu kamu pun wah macam tu kan. Macam tu dia bila benda tu diulang, dia tak sama dengan yang pertama. Yang pertama tu lagi sweet. Okay, teruskan. Baiklah, seterusnya sweet-sweet kata hubung pasangan. Okay, patutlah sweet. Kata hubung pasangan merupakan dua jenis kata hubung yang digunakan dalam satu ayat. Jadi jangan pula, cikgu, ayat ni guna dua kata hubung. Salah. Tidak semestinya. Jadi cikgu, okay, di talian kita ada murid dari tadi saya perasan ada yang sebut screen cikgu okay, kelabu kan. Tapi sebenarnya adik-adik, sebenarnya ini melibatkan talian internet. Pada paparan cikgu ini jelas, cuma mungkin adik-adik cikgu lihat warna yang cantik ni. Bukan warna kelabu, maksud dia kabur. Maksud dia kabur. Pada pendapat cikgu, adik-adik mungkin boleh tukar setting kepada paparan yang lebih rendah. Contohnya 480. Mungkin adik menggunakan paparan 720 ataupun HD kan. Tukarkan setting kepada 480. Mungkin lagi jelas. Sebab rugi tadi sebab slide ataupun paparan cikgu lelaki ni memang cantik. Sebab yang paling penting ada warna fengsek. Teruskan. Baiklah, seterusnya. Banyak ni kan. Ini adalah contoh-contoh kata hubung pasangan yang kamu boleh gunakan ataupun dalam soalan nanti keluar. Baik mahupun, entah-entah, bukan sahaja, bahkan juga, makin-makin, kian-kian, sedangkan ini kan pula, sungguh pun namun, bukan sahaja tetapi juga. Wah, kalau cikgu nak sebut semua memang habis saya liur pada sampai petang besok. Sampai besok. Jadi kamu boleh tangkap layar atau kamu boleh tonton semula. Baiklah, jadi kita teruskan. Nurhaza, baik cikgu, Kuratu Adriana, Aisyatul Aimi, bagaimana begitulah. Sri Khairul, saya buat 720 loading teruk. Maksudnya kamu kena 480. Turunkan sikit. Maksudnya 480. Tidak, inilah talian kamu. Yes. Baiklah, cikgu teruskan. Contoh teruskan ayat tadi tu kan. Cikgu bagi tiga je lah. Sungguh pun terpaksa bersusah-susah dahulu, tetapi Encik Ali yakin akan menjadi usahawan yang berjaya kelak. Walaupun kamu ni sekarang kan bersusah-susah dahulu PDPR kan. Tapi cikgu yakin selepas PDPR ni, kamu hadir kelas Tushan Akademi YouTuber, tetap jadi pelajar yang tidak ketinggalan, tidak tercicir. Ya, kan jadi usahawan. Habiskan belajar dulu. Seterusnya, bukan sahaja puteri seorang yang cekap, bahkan juga prihatin dengan kebajikan pekerjanya. Seterusnya. Puteri je, betul tak? Cikgu lupa nak merahkan ni, bahkan ni penggunaannya. Tetapi di sini, sebab cikgu ajar sekarang ni pasangan kan, kata hubung pasangan, sungguh pun tetapi. Yang kedua, bukan sahaja, bahkan. Yang ketiga, cikgu bacakan, sebagai seorang nelayan yang bergantung hidup kepada laut, Pak Ali terpaksa turun ke laut juga, baik dalam keadaan cuaca baik maupun keadaan laut bergelora. Baik ini merujuk kepada keadaan suasana cuaca. Baiklah, cikgu teruskan.
Hai, cepatnya. Cepatnya. Sebab bila kita sentiasa mengejar, kita akan terasa benda tu cepat. Itulah umpama masa eh. Umpama mimpi dalam mimpi, tahu-tahu dah sedar daripada mimpi. Rupa-rupanya, oh bukan warna pink, rupanya warna hitam. Okay, baik. Dah sampai ke sesi quizzes. Jadi mungkin Cik Beke kita nak tukar paparan dulu ke macam mana? Nak tukar paparan. Sebelum itu, apa kata kita nak berehat dululah untuk adik-adik bersedia. Sebab sebelum masuk quizzes, pastikan kamu gunakan nama. Contoh, Raisya Syafika binti Hamdan, nanti di quizzes jangan letak peminat Cikgu LK. Contoh. Atau nama Cikgu LK, kamu letak Raisya Syafika. Okey. Tak apa Rohani, tak apa. Okey, apa kata kita saksikan dahulu video ganjaran ataupun iklan ganjaran lagi satu. Tadi Cikgu Jamali kan, kita nak bagi semangat ni adik-adik semua. Saksikan iklan ini, dipersilakan. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Wow. Terpana sekejap. Itu memang macam wow bulan. Itu baru betul-betul wow bulan. Wow. Apa pun adik-adik kan. Kita dah nampak ganjaran dan tawaran-tawaran hebat tadi kan. Sebenarnya tawaran tu tak bererti ataupun tak memberi tebarerti sikit pun pada kita. Melainkan kita bermula daripada sekarang kita berusaha untuk memanda food. Ataupun merebut apa yang ditawarkan. Kalau kita cuma tengok tawaran di depan mata, ibarat kucing dihadapkan dengan ikan tapi tak jamah pun ikan tu. Kan? Itulah umpama kita pada petang ni. Kita dah nampak tawaran hebat, kita tak ada usaha untuk mengejar. Macam mana nak mengejar tawaran hebat tu? Kumpul kredit anda bermula sekarang. Yes. Dan join kelas-kelas tuition Ayu dan dapatkan mata kredit secara halal dan toyiban. Cik, gitu pula. Baiklah, untuk kuizif ni saya nak beritahu kejutan tadi kan. Cikgu sudah beritahu atau yang baru masuk. Kuizif ni cikgu nak berikan hadiah istimewa. Kejutan lah daripada cikgu sebab cikgu hari ni. Bukan hari jadi. Ada apa? Hari ini satu kebanggaan kepada panitia Bahasa Melayu Sekolah Rendah, iaitu kelas tengah hari tadi telah mencapai sehingga 700 yang belajar bersama dengan view tu. Jadi satu kebanggaan untuk panitia Bahasa Melayu Sekolah Rendah Akademi YouTuber. Kemudian untuk hari ini pun selalunya petang-petang ramai tidur. Jam 5 tapi, selalunya tidur kan ramai selalunya. Betul. 100, tapi hari ini ramai pula. 150 lebih tadi. 100. Ini juga okey. Bersyukurlah. Terima kasih. Alhamdulillah ramai bersama juga okey kan. Kita tak menyangkakan seramai ini tapi alhamdulillah adik-adik tetap setia bersama kita. Kita sangat touching dan kita menghargai adik-adik. Jadi untuk itu disebabkan adik-adik telah menyentuh hati kami. Okay. Bukan hati kami, hati Cikgu LK. So Cikgu LK dengan berbesar hatinya. Bila disentuh hati itu besar. Kedudukan yang menawarkan satu yang hadiah pertama, yang cikgu beri hadiah special. Kejutan. Jadi nanti cikgu akan tanya di grup MTM alamat MTM penuh kamu lah. Jadi syarat dia pemenang mesti dipilih. Yes. Syarat pemenang daripada ahli MTM. Apa tu MTM? Jadi, jom naikkan pautan MTM dulu. Kan kita belanja dulu. Mana tapi sementara tu minta cikgu LK refresh dulu. Kita buat kenapa belum ada yang masuk ni. Ya, kena dapat segala. Okey. Bahasa Melayu sangat. Boleh saya join? Ramai dah.
Dah, oh, ramai dah. 100 lebih dah. Saya fikir murid belum masuk tadi kos sifar. Yo. Apa kata adik-adik sambil-sambil tu kita type MTM ataupun link di dalam live chat tu cikgu Elke dah muat naik kan? Okay tu. Tekan link tu, jangan mana belum join lagi, join cepat-cepat. Tapi kenapa link tu macam pelik? Okay baik. Tekan. Okay. Ini bukannya join my quiz. .com. Memang orang pelik kan? Power tu nama pelik. Okay. Jadi saya boleh teruskan, boleh sudah mula ya? Boleh sudah mula. Bagi adik on the way ataupun dalam perjalanan untuk masuk, boleh terus masuk dan terus jawab. Ada 10 soalan, hati-hati menjawab. Okey. Jangan ikutkan perasaan. Yes. Cikgu mulakan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tolong bacakan bismillah lah. Sebagai imam. Okey, teruskan. Okey. Sambil-sambil alamak dengar muzik ni kan? Eh, ada muzik ke? Kenapa kita tak dengar muzik? Oh, yo. Ya, tak apa yang sambil-sambil jawab. Itulah baru pautan grup Telegram MTM yang sebenarnya. Itu yang baru betul. Jadi 133 peserta dan 120 lebih peserta. 100 apa? 190 orang player dekat kuis 130 130 di quizzes dan 128 di YouTube ni. Boleh join MTM sementara menjawab soalan tu kan, tekan je link dan terus tekan join. So kita nak tengok berapa ramai ahli MTM yang dipilih. Tapi sebenarnya seorang je. Tapi syarat pemenang mesti dari mesti kalangan ahli MTM. Jadi sementara mereka menjawab soalan itu, kita lihat di sini soalan satu. Bagi yang tidak sempat masuk dalam kuis itu kan, bolehlah kamu lihat soalan-soalan di sini. Cikgu sebenarnya nak menguji kamu dapat menggunakan kata hubung. Alamak, bukan nak menguji sotong ini. Sementara sotong tu kan, Cikgu Elke, di live chat ni, saya dapat kesan satu komen adik-adik di live chat ni, iaitu daripada Jamaliah Omar. Dia menggunakan nama peminat Lisa Surihati. Sedangkan tadi Cikgu Elke dah berulang kali. Ingatkan, sila gunakan nama sebenar. Nama yang mengikut. Sebenarnya kita beritahu awal-awal. Tapi tak boleh. Syarat dia mesti guna nama sebenar dan ahli MTM. Itu syarat dia adik kan? Contohlah kan? Contoh. Okay, tapi tak apalah. Oleh kerana saya kenal Jamaliah Umar ni, memang dari awal dia guna nama tu. Ya, kita tahu. Sebab, jadi nampak di sini 109 yang betul, 8 salah. Cikgu tak nak beritahu dulu lah jawapannya apa. Seterusnya soalan ke pencuri memasuki rumah itu tempat kosong, penghuninya sedang tidur nyenyak. Ada 13 yang salah. Nyenyak. Tidur. Soalan ketiga, Din mengambil surat itu tempat kosong, menyerahkannya kepada Raju. Ada 5 yang kurang tepat buat masa ini. Kenapa kurang tepat? Kenapa tak dikasih tepat? Tolonglah tepat-tepat. Tolonglah tepat-tepat. Baiklah, kita lihat dulu sekarang siapakah yang mendahului carta buat masa ini. Atau nak saya kena... Carta hati Cikgu Elke. Ni, takut dia tak ni lah. Refresh, kena ada persegaran macam biasa eh. Betul. Sebab talian, bukan saja adik-adik yang di sana, tapi talian di tempat saya ni pun. Talian Cikgu Elke pun. agak bertali arus. Bertali baru. Betul. Wow, bertukar-tukar ni. Siapakah yang akan mendapat hadiah istimewa daripada cikgu? Setakat ini para Patricia kedua, Cempaka ketiga, Nur Najwa Husna keempat, Nur Muhammad Riz. Kita lihat di sini. Jadi saya akan tadi cikgu sudah sebut kod yang pertama dan kedua kan. Selepas tamat kuisis ni, sesi naik konti. Sebelum sesi naik konti, cikgu akan berikan kod yang ketiga pula. Ketiga. Baiklah, saya akan tamatkan. Boleh sudah, ramai dah yang jawab. Cuba beritahu di ruang sembang. Mayuri 50/50. Raisya 5.
Adik Yusri Hamid, link sijil ataupun pautan sijil cikgu akan berikan di hujung siaran ini. Cikgu Konti tu apa? Ha? Yang ini sekarang ni kamu menjawab kuis secara dalam talian kan? Itu baru. Terima kasih. Selamat datang ke Tuition Academy YouTuber. Naik Konti ni kamu boleh naik jawab secara langsung bersama dengan cikgu. Jawab soalan. Jadi pastikan kamera kamu kamu on ataupun on atau buka kamera. Kan? Kamera. Aktifkan on atau buka, buka kamera. Aktifkan tu sama je. Baiklah. Nampaknya ada yang merebut takhta di sini. Jadi sekarang sudah menunjukkan 5.50 petang. 5.50 petang, Kuratu Ratu Adriana saya 70%, Muas apa tu dia bagi ikon dia. Nur Batrisya Umaira, kod 3 belum? Belum. Ya, belum. Cikgu beri masa lagi dalam 30 saat. Kita nak lihat adakah yang akan merampas takhta itu. Nampaknya, kita nampaknya ada iringan lagu di situ. Lagu background di belakang. Kan, saya suka lah. Tadi sejarah ada merah-merah kan di atas. Kenapa? Sekejap, Cikgu Eke, kenapa kita perlu membahas sejarah? Kenapa kita perlu membahas sejarah? Cuba bagi hujah yang agak benar sikit. Sebab sejarah ni kelas yang sangat menarik. Dulu saya rasa kelas sejarah ni banyaknya nampak sebab dulu-dulu tiada lah kelas macam ni kan secara interaktif. Sekarang mereka boleh belajar belajar bersama dengan Cikgu Yohanisa. Kamu pergi ke channel yang ber-KKK tu. Ber-KKK kan. Bayangkan semasa belajar sejarah tadi, kita boleh sambil belajar sambil membelai janggut. Cikgu macam, tengok balik-balik tu. Sebenarnya saya pun baru tahu di buang negeri tu jauh pergi ke Mekah. Tapi untuk kita, jadi macam best pula kan. Baiklah. Dapat pergi-pergi. Saya akan tamatkan. Oh, terlebih masa dah ni. 5.52 dah. Saya akan tamatkan. Kita akan lihat siapakah yang betul-betul menduduki kedudukan yang pertama. Kita lihat tempat ketiga Zulfakar, tempat pertama Jasmine, tempat kedua Arfa Danis. Baiklah Jasmine. Kita lihat Jasmine. Pastikan Jasmine nanti kita buka ruangan sembang untuk MTM. Jasmine, pastikan kamu lihat di MTM, beritahu saya pemenang. Tunggu cikgu yang akan minta alamat kamu di. Kita akan buka ruang sembang dekat MTM, tapi adik-adik tak perlu PM tau. Tak perlu PM Cikgu LK, tak perlu PM Cikgu Putra, tak perlu PM Cikgu Yunisa atau Cikgu Pung. Betul. Cuma tag nama Cikgu LK, saya Jasmine. Macam tu. So Cikgu LK yang akan cari awak. Jasmine ya. Sebab kalau kamu PM cikgu, cikgu susah nak balas sebab cikgu Yaki biasalah dia peminat dia ramai. Telefon dia tu sampai kalau tengok berangkat telefon sekali lagi tak? Macam telefon tu dah warna hitam, hangit. Hangit berasap-asap kan? Panas sebab terlampau ramai peminat dia kan? Itulah cerita dia. Jadi ampunkan dia kalau dia lambat balas. Tahniah Jasmine. Apa ni kurang 10 sahaja. 172 guys. 172 guys. Tinggal tambah rancangan. Hebat. Wah hebat, tahniah. hebat. Baiklah. Wow. Selepas ini kita akan ke sesi naik Konti. Saya akan tukar paparan. Tukar paparan. Boleh? Boleh. Sudah. Kita sudah tukar paparan. Silakan. So, sekarang kita berada di papar Sabah. Jadi apa yang Cikgu Elkin nak paparkan? Boleh? Saya nak paparkan yang ni. Sambil-sambil mereka dengar kod. Ini kat isi hati Cikgu Elkin. Sebab saya bila nampak warna fengsek tu, saya tahu yang dalam tu hati. Okey. Betul. Oh ya ke? Jadi selepas saya berikan kod ni, minta tolong rakan di Konti terus berikan pautan sebab kita sudah ada iklan tadi. Okey, so nama iklan lah. Kod yang ketiga. Cikgu Pung, comment. So cute. Kapal terbang tu. Tak. Itu sebenarnya bunyi pergi Mekah. Betul. Kod yang ketiga ialah si, betul kan ni? Sifar. Sifar tu apa?
Kosong, sifar. Kosong, kosong. Okey, teruskan. Ah, yang ketiga, pot yang ketiga sifar. Untuk itu, jom naik konti. Konti. Dan kalau boleh adik-adik, biarlah orang yang baru, muka baru dia naik konti ramai-ramai. Sebab muka yang sama tu, bukan cikgu tak suka, cikgu suka. Tapi kalau lagi ramai yang muka-muka baru, kita pun nak berkenalan kan. Sebab tak lama lagi, MTM nak bersiaran. Bersiaran, macam mana bentuk rancangan MTM? Memang menarik. Macam mana menarik dia? Kita akan sembang dalam grup MTM. Nak tahu? Join MTM. Mana pautan join MTM? Boleh kita paparkan sekali lagi sebab tak ada iklan kan? So kita iklan MTM je lah hari ni. Okay, apa itu MTM? Di mana MTM? Mana? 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 Okay, kita ada iklan tadi sebelum kuisis. Kita dah bagi berapi-rapi itu. Lihat katalog. Okay. Jom, baiklah, kita dah ada beberapa kanak-kanak di konti. Kanak-kanak eh. Wow. Okay. Wow, okey. Jom. Siapa yang kita pertama? Kita mulakan sesi naik konti. Mungkin saya minta kita punya tangan sotong kita pada hari ini Cikgu Yuhanisa untuk bantu kita. Yang pertama ya yes, kita. Waalaikumsalam. Kita ada Darwish. Darwish. Wow, Darwish. Yes, ini pun murid favorite juga ni. Dia punya agak tu ya. Ah? Nak ambil ada. Okey, hai Darwish. Hai Cikgu. Oh saya ingat siapa tengah bercakap tadi. Bukan eh? Okey tak apa Darwish. Latar belakang tu kan. Tak apa. Oh. Teruskan soalan yang pertama ada pilihan jawapan. Ini selalunya soalan subjektif lah di soalan pemahaman. Encik Amin dan Encik Wong menyaksikan pameran barangan elektrik itu tempat kosong lewat malam. Kosong ataupun sifar kod yang ketiga. Apa jawapan Darwish? Sambil-sambil tu dia bagi kod eh. Okey boleh. Faham. Okey. Yeah, dan amaran eh. Amaran sehingga. Sehingga. Jawapan sebelum sehingga. Tu Darwish dari sekolah mana? Saya dari SKLKTP Calok Barat, Terengganu. Terengganu. Ni dekat Felda Calok Barat. Felda kan? Hari tu Darwish ada masuk apa yang Aidilfitri tu hari raya kan? Aidilfitri, keamatan. Wow. Yes, Darwish pun masuk keamatan. Kenapa saya ada? Baiklah. Kenapa saya ada dalam keamatan? Tak tahu. Tahniah. Yes. Tahniah Darwish. Nak tengok muka lah. Tahniah Darwish. Ramai juga jawab. Darwish ni memang handsome eh. Memang handsome. Okay, ya. Baik. Terima kasih Darwish. Kacak. Yes. Sama-sama. Kacak luar masuk dalam. Okay, sama-sama. Nur okay, Syahidah so, Betul Abril Betul. Lagi. Okay, waalaikumsalam. Di talian kita ada adik Siti Aimi yang cantik lote ni. So cikgu Siti Aimi dari mana? Pangkalan Jaya? Bukan? Ya. Pangkalan Jaya. SK Pangkalan Jaya Pulau Pinang. Okay. Inilah dia murid, ni Aimi. Murid Ida Rahim. Okay. Jarang kita dapat lihat Aimi dalam konti ni. Yes, ya, teruskan. Teruskan, teruskan. Sebab sebelah itu sahabat Aimi. Dia juga tu. Untuk soalan kedua, semua anak Encik Radi menggunakan telefon pintar, tempat kosong, Alia. Kecuali. Wih, cepatnya. Cepatnya. Kita lihat di sini ada tak jawab? Belum lagi. Mayuri, Siti Aini. Tak ada jawapan lagi kan? Nur Firzana kecuali, Nurul Akilah kecuali, Nak Sky kecuali, Tempaka. Avril, Siles, Loni. Saya nak respon sikit Cikgu LK tentang ada soalan murid ni di live chat. Dia tanya tentang link e-sijil. Link e-sijil kita akan berikan di hujung siaran. Jadi adik-adik nak link e-sijil kita akan bagi tapi still dengan kita sampai hujung siaran. Jangan risau, kita tak pernah bagi. Kita memang akan bagi. Jadi just stay . Okay, just kita belajar sama. Kita lihat okay, jawapan okay. Yang lain. Nampaknya semua jawab kecuali. Oh ada juga yang jawab sambil. Kita lihat kecuali ke sambil ni. Sambal. Kecuali. Yes, kecuali. Sambal ni bukan sambal ya, Aimi. Yes. Selamat berkenalan, Aimi. Nasib baik bukan sambal. Tahniah, Aimi. Aimi mungkin ada masalah teknikal. Aimi ni mungkin ada masalah teknikal. Dia macam freeze tadi, so tak apa. Apapun syabas dan tahniah, Aimi. Jawapan betul. Dan so, lihat wajah comel dengan... Aimi pun cukup lah. Yes. Kita teruskan adik comel kita yang ketiga ni. Kita ada talian adik Alisha Kaisara. Alisha cantik Kaisara, nak merah. Tengok. Ya, yeah, betul wow. Merah muka cantik comel latte. Dipersilakan Cikgu Arki. Hai Cikgu, saya dari sekolah Serai Sungai Manggis, Banting Selangor.
Eh, Selangor. Wow. Sungai Manggis. Selangor. Hmm. Saya pertama kali dengan nama sekolah ni. Baiklah. Pertama kali, tapi kita lihat soalan yang ketiga. Puan Patin bukan sahaja membeli sebuah televisyen 4.0, dia juga membeli sebuah mesin pengisar ataupun kita panggil blender tu. Oh, blender apa dengan sharpener lain eh? Oh, lain. Blender dengan sharpener lain. Oh, lain. Sharpener, pengasah pensel tu kan? Eh, bukan. Sharpener tu maksudnya penajam. Okay. Baiklah. Alicia. Jawapan? Malah. Malah. Nampaknya Aisyah. Anda yakin? Anda yakin? Balkis Hanan malah. Ali Elman malah. Sebab Alicia jangan jangan terpengaruh dengan rakan-rakan di live chat tu. Mungkin mereka salah. Gitu, kan? Oh, betul juga yakin? Tu. Kan? Yakinkah kunci jawapan? Kunci hatimu. Okay. Cikgu Elkin dah kunci hati dengan tu. Okay, baik, teruskan. So, jawapan dia adalah. Yes, terima kasih. Tahniah. Walaupun Alicia, jawapan anda tepat. Tahniah semua dapat. Macam mana nak dapat kredit? Salin kod kelas. Kemudian kamu rekod nanti. Baiklah, walaupun sekarang jam 6, tapi kita teruskan dua lagi murid kita ya. Kita ada masa soalan yang keempat. Sama-sama soalan Alicia. Yang keempat. Sorry. Okay, seterusnya kita ada murid yang bertuah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kita ada adik Mirza Zafirah dari SK Pangkalan Jaya Pulau Pinang. Betul eh? Hai adik Mirza. Nampak tak? Bila dia budak MTM dan dia rajin masuk kelas kita, kita ingatlah dia. Ya, betul. Okay Mirza, silakan dengan cikgu. Mirza, okay, soalan keempat ni kata hubung pasangan ni. Jadi kena lihat dua tempat kosong. Jadi kena pilih betul. Yang atas sambil atau selepas atau. Mana satu? Selepas atau. Selepas atau. Sebelum tu cikgu nak baca di ruang sembang. Selepas Li Xuan. Selepas atau juga. Balkis sama. Wah ramai ni. Nurul Akmar. Adib Ikhwan. Nur Firdana Ali. Arina. Azra. Nabila. Yeay betul. Oh tu yang tadi. Hai cikgu Ida Rahim. Nah, ni guru cikgu sensasi kita tadi ni. Hebat anak murid tu. Dia menyokong muridnya pula. Kita lihat. Bang, ini untuk pengetahuan cikgu Elkin. Ini murid kesayangan dia ni. Murid-murid. Kan. Kita lihat. Jawapan tadi. Selepas atau. Kita lihat betul atau. Tidak. Betul. Tahniah Mirza dan semua di ruang. Sembang. Sama-sama Mirza. Tahniah sekali lagi. Terima kasih. Soalan terakhir. Terakhir. Alah, kenapa dah akhir? Yes, kita naikkan dah hari tadi tak sempat. Kita ada murid comel ni iaitu kembar Cikgu Pung. Kembar Cikgu Pung yang kata tadi tak sempat naik konti. Tadi dia berayap ada rambut purple. Berambut purple eh. Tak pakai tudung. Rambut okay. Atau macam rama-rama kan? Wah, dia ada rambut. Ada rambut. Kalau macam ni Cikgu Pung kalah ni. Sebab dia ada lep-lep. Okay. Cikgu Pung naik dulu Cikgu Pung lihat ni. Dia ada sayap. Dalam tanah boleh terbang oh. Ni orang. Oh yo. Baiklah kita lihat soalan yang kelima. Adik Syamila yang comel. Di sini juga kata hubung pasangan. Jadi yang semua yang berada di ruang sembang kamu berikan juga jawapan kamu untuk soalan yang kelima pula. Tetapi bahawa atau kerana bahawa. Fikir betul-betul. Dari kerana mata. Nampaknya Syamila berfikir betul-betul ni. Sangat fokus. Apa tu Syamila? Tetapi bahawa. Yeah. Tetapi bahawa. Kita lihat. Itu, tetapi didapatinya bahawa beg duitnya tertinggal di rumah. Nampaknya betul di ruang sembang ni tak satu hati macam sebelum ni. Ada jawab kerana bahawa. Ada okay. Yang jawab tetapi bahawa. Mungkin diorang dah mula keliru ataupun adik Nur Syamilah ni yang keliru ataupun terikut-ikut jawapan diorang. Jadi adik Nur Syamilah, sekali lagi cikgu tanya, adakah anda pasti dengan jawapan anda? Kita kunci? Saya pasti. Yes, pasti. Itu yang kita mahukan. Itu yang kita mahukan. Yakin. Okey, cikgu Yakin. Dipersilakan. Teruskan. Baiklah, betul. Yes, nampak tak? Oh, terbaik. Lihat di sini. Ada yang keliru tadi, jadi cikgu bincang sekejap. Khairul hendak membeli basikal itu kerana didapati bahawa beg duitnya tertinggal di rumah.
sudah tahu beg duit tertinggal di rumah, mau ada hati lagi pergi beli basikal. Itulah suka maksud ayat. Itulah ayat yang ni kalau kita pilih kerana sebab itu tidak tepat. Terima kasih Syamila Comel. Bye. Memang Comel pun. Bye. Terima kasih Tania, eh. Tania Syamila. Tahniah okay. Semua. Tahniah semua untuk itu. Terima kasih yang berada di bawah. Cikgu rasa ramai tu kan berada di bawah kontini. Ya, memang ramai dan penuh. Kita minta maaf sangat-sangat kan sebab kita tak sempat nak naikkan semua. Sebab masa memang sangat mencemburui. Ini pun dah terbabas 5 minit. Apa pun saya beri Cikgu Erki untuk habiskan. Teruskan. Baiklah, untuk itu sebagai penghargaan dan ayuh mari subscribe. Ayuh lagi, mari lagi kan. Subscribe saluran ataupun channel cikgu-cikgu MTM iaitu yang pertama sekali Cikgu Putra. Kamu type Cikgu Putra, kamu akan jumpa channel ni. Dan kamu tekan butang subscribe. Seterusnya Cikgu Yohanisa, Cikgu kamu. Kamu type Cikgu Yohanisa, kamu mesti akan jumpa. Tak lain tak bukan. Jangan lupa tekan butang subscribe. Seterusnya Cikgu Pung tadi tu yang Syamila tu. Cikgu Pung, kamu type Cikgu Pung, kamu akan jumpa. Tak perlu type ni. Kalau tak tiada kan, type saja Cikgu Pung, kamu akan jumpa. Baiklah. Seterusnya jom sertai MTM, kita akan berikan pautan untuk masuk ke grup Telegram MTM. Anda memiliki bakat tetapi malu nak tunjukkan. Okay. Atau anda ingin menyaksikan. Kita ada tetamu di konti. Cikgu LK mungkin tak perasan kita ada tetamu di konti ni. Kita ada pemerhati dan kita rasa sangat bertuah pada petang ni. Kita dilawati oleh beliau yang mana kita tahu beliau ni memang sangat sibuk tapi dia sanggup meluangkan sedikit masa mencemaduli untuk masuk ke kelas kita yang tak seberapa pada petang ni. Okay. Terima kasih Cikgu Rumaino. Selamat datang Cikgu Rumaino. Jadi beliau jom sertai MTM. Adakah beliau bukan orang sebenar atau penyamar bersuara sumbang? Dia pemalu. Bolehlah tu masuk MTM. Oh, mungkin. Okey. Sebarang cadangan ataupun komen kepada Cikgu LK boleh klik pautan. Cikgu minta tolong untuk berikan pautan. Cikgu ada berikan juga pautan ni, cadangan buat Cikgu LK ni di deskripsi tuition kita ni. Kamu boleh klik bila-bila masa. Kalau sekarang belum ada idea untuk berikan cadangan, tajuk apa semua atau aktiviti untuk MTM kah, kamu boleh beri di sini. Atau paling lebih baik kamu type saja di Telegram MTM bila kami buka ruang sembang. Baiklah, tak, untuk sebenarnya aktiviti pertama kita sedang mencari tagline yang pertama. Adik-adik yang baru masuk MTM ni, awal-awal ni kita minta cadangan adik-adik untuk cadangkan tagline untuk MTM. Tagline. Baiklah, untuk itu minta maaf daripada cikgu, segala kelemahan daripada cikgu sendiri, yang segala yang baik daripada Allah SWT. Untuk itu saya serahkan semula kepada moderator kita. Nanti saya akan saya terus berikan kod yang keempat lah. Kan? Boleh. Moderator merangkap presenter, dipersilakan. Kod yang keempat ialah nombor 4. Wow, nombor 4. Ya. Yeah. Jadi yang pertama nombor tadi 4. Yang pertama tadi dah lupa dah Cikgu LK, boleh ulang tak? Maksudnya tak boleh ulang. Rupanya tak boleh ulang. Boleh. Ulang tayang sahaja video ni. Yes. Bagi murid-murid ada yang komen dekat bawah kan. Dia kata, "Saya terlepas cikgu." Kita maklum ada murid ni memang setia tapi kadang-kadang dia mesej lah kan, dia hilang pergi tandas dan sebagainya, kadang-kadang pergi Mekah, dibuang negeri sampai ke Mekah kan, tiba-tiba ni kan. Jadi kita maklum adik-adik boleh lepas je end kelas ni, habis kelas ni datang balik ke pautan yang sama, adik-adik tengok balik kelas Cikgu LK daripada mana Cikgu LK umumkan kod-kod rahsia tu, adik-adik kutip je balik dalam masa setengah jam iaitu 30 minit. 30 minit tu bahasa Jawa kan. 30 minit daripada kelas tamat, adik-adik masih lagi layak entitled to claim the credit that be offered. Cakap bahasa Inggeris. Okay. Teruskan. Okey, baik. Jadi untuk ucapan ringkas saya ingin mengajak dan menyeru dengan rendah hati ni kepada semua rakan-rakan yang 100
berapa juta tadi viewer Cikgu Yakin dia kan? Okey, untuk bersama-sama dengan saya pada pukul 8.15 malam ini, iaitu Garas Sagu Pakai Sepatu Ujung Kolam Pakan Laksa. Kelas Cikgu setiap Sabtu 8 suku seperti biasa. 2-3 kucing berlari. Mana nak sama suku cimbelang, 2-3 boleh cikgu cari. Mana nak sama, murid setia macam korang. Okey, jadi jumpa cikgu 8 suku malam ini. Semua sekali, itu sahaja dari saya. So, saya jemput dan persilakan rakan-rakan saya di konti untuk memberi sepatah dua kata. Cikgu pun, persilakan. Ini ya, kita nak cikgu main. Terima kasih, terima kasih, terima kasih YB. Terima kasih YB. Ya, okay, terima kasih YB. Tiba-tiba terpukul, saya terkejut. Oh, terpukul lah. Cikgu Putra punya ucapan. Impress. Tak, Cikgu Romaino, saya agak keliru sebutan anda. Impress ke hit press? Kalau hit press tu baju Mualim Hazar. Alamak. Mualim Hazar ada baju ke? Okey. Okey, right. Teruskan Cikgu Baju. Sepatah dua kata. Saya. Okey, yes. Jangan lupa untuk join grup Telegram MTM. Sudah. Eh, betul-betul orang ni pendek. Okay. Dia cikgu pun sudah over masa lah. Cikgu pun memang seorang pemalu. Bila cikgu Romaino ada, lagi tambah malu. Jadi dia memang ikon MTN. Malu tapi dia mau. Cikgu pun malu tapi cikgu Indonesia tu mau. Siapa yang tapi? Tapi kita berhenti dengan cikgu Putra lah. Kat tengah-tengah. Kami jadi tapi kat tengah-tengah tu kan. Okay. Jadi cikgu Indonesia, sepatah dua kata. Okay, cikgu nak ucapkan tahniah kepada semua. Jangan lupa juga kelas sejarah esok pukul 12:30 tengah hari. Tapi sebelum masuk kelas sejarah esok, kita masuk kelas Cikgu Putra. Sabar. Kau nampak tak? Cikgu Putra ni tak penyabar. Memang tak sabar. Jumpa keluar, malam nanti 8 suku. Okay. Terima kasih Cikgu Yunisa kan. Terima kasih Cikgu Yunisa, Cikgu Pung atas kata-kata tu. Dan kita sebelum bagi pada presenter, presenter nak cakap lagi ke? Presenter menangkap moderator? Nak berucap lagi. Okey, sebelum mengucap, sebelum mengucap pula. Sebelum berucap kita bagi pada Cikgu Mainor. Okey. Kita bagi Cikgu Mainor. Kita punya pelawat. Aduh. Selamat jemputan kita pada. Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Saya sebenarnya teruja tengok ramai berbenar kan tadi. Yang paling teruja kelas BM tadi Tadi kan? Cikgu sini tadi kan? 12:30. Tapi awak tak masuk. Aduh, hai, Cikgu Romaino tak masuk. Tadi saya tengah mamai dengan si Hero tu biasalah. Okay. Selagi Hero tu tak calm down, dia payah sikit nak masuk konti. Hero 9. Okay, tahniah tahniah pada adik-adik seronok saya dari luar pun tengok pun seronok kelas Cikgu LK pada hari ini. Okay. Teruskan bersama dengan Akademi YouTuber dan saya tengah menunggu baju yang Cikgu LK pakai. kalau tunggu baju yang dia pakai tu pelik sangat bunyi dia kan? Saya bukan. Saya tengah kira kredit. Saya tak tahu kredit saya tu cukup atau tidak nak tebus. Saya risau Cikgu Romaino sebenarnya orang Kelantan. Tapi bila dia kata dia seronok dengan kelas kita ni, saya pelik. Saya dengar betul-betul dia sebut macam mana. Dia seronok ke? Dia seronok. Seronok. Seronok ke seronok? Dia ada dua maksud yang berbeza tu. Seronok dengan seronok. Okey. Jadi terima kasih Cikgu Romaino sudi macam maduli walaupun busy, kita tahu. Kita maklum Cikgu Romaino. Tapi atas kesempatan yang sempit ni, kita serahkan kepada Cikgu LK untuk sepatah dua kata. Dipersilakan. Baru nak type tu. Baiklah semua, okay. Terima kasih kerana hadir bersama dengan Cikgu pada petang ini. Bagi yang terlepas kod kelas, kamu boleh tonton semula siaran ini sebelum malam ini sebelum tengah malam ini. Jadi terima kasih semua kerana hadir. Jadi daripada cikgu, adik Jasmine nanti tag cikgu di grup Telegram MTM tag di sana. Cikgu, saya Jasmine. Nanti cikgu yang akan PM kamu untuk dapatkan alamat. Baiklah, untuk itu jumpa nanti jam 8.15. Saya serahkan semula untuk cikgu yang jam 8.15 ini. Dipersilakan. Okey, terima kasih Daun Keladi. Cikgu LK kalau boleh malam ni datanglah lagi. Okey, daun palas daunnya. Terima kasih Abel Romaino. Okey, sudi datang pada petang ni. Macam maduli walaupun sibuk dan busy dengan
tugas hakiki yang tak berapa nak di sekolah sangat ni. Okey. Baik, okey baik. Adik-adik, apa pun akhir kalam daripada cikgu, apa yang salah cikgu minta maaf, apa yang terkurang cikgu minta maaf, apa yang baik tu ada diambillah, peganglah, ambillah manfaat ni, dan kalau boleh kongsi-kongsikan manfaat ni, iaitu share-sharekan link kelas ni kepada ramai lagi orang-orang di luar sana, rakan-rakan, sahabat, makcik, pakcik dan Mekah dan sebagainya tu. Mekah, cikgu Nisa. Okey. Baik. Okey, jadi jadi itu saja untuk petang ni. Wabillahi taufik wal hidayah. Jumpa lagi pada malam ini pada pukul 8.15 minit malam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Jumpa lagi. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTube.